Baik, seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang dengan fokus hari ini, Agensi Kerajaan dan Badan Berkanun Negeri diminta lebih proaktif dalam memperbelanjaan demi untuk pemaslahatan rakyat. Langsung saja bersama Bumawin di Kuching. Silakan Bumah. Baik, terima kasih Nurul. Sebelum itu, kita ke perkembangan ini terlebih dahulu. Dasar inklusif Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng membolehkan negeri ini menjadi lebih bersatu dan harmoni walaupun terdapat kepelbagaian latar belakang. Menurut Timbalan Premier Datuk Ahmad Daglias Sugambas, perkara itu turut mendapat perhatian setiausaha agung International Advisors of United Partnership in the Gospel, USPG, Reverend Dr. Duncan Dormore. Ini terutama sekali melibatkan unit hal ehwal agama-agama lain Unifor yang ditubuhkan sejak 2017 dalam melindungi hak dan kepentingan setiap kaum dan agama dengan peruntukan tahunan 110 juta ringgit tahun ini. Jelas Dato Ahmad Douglas Unifor telah membelanjakan lebih 333.12 juta ringgit untuk pembinaan rumah ibadat baharu dari 2017 hingga 2022 selain tambahan 20 juta lagi tahun ini untuk membantu sekolah mobile seluruh negeri. Sebelum ini katanya Unifor turut membelanjakan 50 juta ringgit tahun lalu untuk membantu pembangunan dan penyelenggaraan fizikal 127 sekolah. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam UniFOR di Kuching untuk delegasi USPG dari beberapa negara antaranya Ghana, England, Botswana, Namibia, Kanada dan India. Sementara itu dalam ucapannya Dr Duncan berkata beliau kagum dengan kerja-kerja yang dilakukan oleh UniFOR dan boleh dijadikan model untuk mempromosikan keharmonian antara agama khususnya di United Kingdom. Ketua-ketua agensi dan badan-badan berkandun di Sarawak diminta lebih proaktif membelanjakan dana awam untuk kemaslahatan rakyat. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Integriti dan Ombudsman Dato' Muhyiddin Raja Dr. Johan Dajaya berkata ia penting bagi memastikan sistem penyampaian kerajaan lebih lancar. Jelas beliau dana yang dipohon dan diluluskan perlu dibelanja untuk tujuan sepatutnya dan bukan untuk urusan lain. Ini satu sikap tidak bertanggungjawab dalam merancang perbelanjaan. Ya, sewaktu permohonan bajet, sewajarnya agensi berkenaan sedar, mereka akan lock duit kerajaan dalam agensi mereka untuk dibelanjakan. Tetapi apabila duit itu tidak dibelanjakan, ia sudah mengganggu cash flow pihak kerajaan. Merci. Itu antara teguran yang didedahkan beliau dalam laporan jawatan kuasa khas Kabinet mengenai penyata wang kewangan dan anggaran perbelanjaan tahunan bagi badan berkanun negeri dan pihak berkuasa tempatan kepada Premier Surau, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari, Tun Openg di Kuching hari ini. Dalam kunjungan hormat itu, Datuk Dr. Johanda turut mendedahkan terdapat satu pihak berkuasa tempatan yang mempunyai saman tertunggak yang tidak terkutip berjumlah RM38 juta sejak sejak tahun 2002. Oleh itu, Premier Sorak telah mengarahkan PBT terbabit untuk mewujudkan sistem kawal selia yang lebih baik bagi memastikan kutipan dapat dilakukan. Bazar Ramadan di dataran Tun Tuanku Bujang Fasa 2 di Sibu membawakan konsep baru di mana gerai-gerai jualannya disusun dengan susunan lebih terbuka dan ruangan tengah bazar itu disediakan ruangan untuk orang ramai berbuka puasa. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Dr. Anwar Rapai, sebanyak 108 buah gerai jualan akan dibuka di bazar itu tahun ini. Katanya jumlah gerai itu boleh ditambahkan lagi namun pihaknya memilih untuk mengekalkan jumlah sedia ada agar mudah memastikan kebersihan dan kekemasan konsep susunan kemah di bazar itu tahun ini. Setiap stol ada advertisement ataupun ada billboard masing-masing untuk memaklumkan apakah juadah yang mereka jual berbeza dengan tahun lepas sebab ini konsep setting pada tahun ini lebih memudahkan perkara tersebut dibuat kalau dibandingkan dengan tahun-tahun lepas bertemu belakang jadi susah untuk membuatkan promosi seperti ini beliau ditemui media selepas merasmikan bazar Ramadan itu semalam Jelasnya bazar Ramadan itu dibuka awal sehari dari tarikh 1 Ramadan sebagai promosi awal kepada penduduk di Sibu. Dalam pada itu, beliau turut mengingatkan agar semua peniaga perlu memastikan kualiti dan kebersihan makanan dijual mereka kekal pada tahap tertinggi. Ujarnya pelanggan boleh membuat aduan menerusi satu nombor telefon yang akan diumumkan kelak jika terdapat isu berkaitan kebersihan dan keselamatan makanan. Baik sementara itu, dalam perkembangan lain sebanyak 41 masjid dan surau di Sibu menerima sumbangan masing-masing berjumlah RM5,000 untuk bulan Ramadan tahun ini. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Dr. Anwar Rapai, RM1,000 disumbangkan oleh Lembaga Amanah Kebajikan Islam Sibu, Lakis, manakala RM4,000 lagi disumbang oleh Pusat Hikmat Dunangka. Dalam pada itu beliau memberitahu pelbagai program akan diadakan di Sibu sepanjang Ramadan tahun ini. Pada 23 Mac program tahunan Sungai Perdana akan diadakan dengan jangkaan seramai 10000 orang akan hadir ke program berbuka puasa secara santai di Dataran Tuntuan Kubujang. Manakala pada 29 Mac program AI Quran Hour akan diadakan di Dewan Lakis. Sepanjang bulan Ramadan dua orang imam khas telah dijemput untuk solat tarawih di Masjid An-Nur dan Masjid Al-Katim. Pertama Imam Syahril Lepas sesuatu lagi Ustaz Ahmad Afiq bin Azmi Dia akan bertugas juga sama di situ dengan di Masjid An-Nur 22 dan 23 Kita ada jemput Ustaz Ridwan Al-Sudais Dia akan solat terawih dengan kita di Masjid An-Nur beliau berucap pada majlis penyerahan sumbangan dana untuk masjid dan surau yang diadakan di Masjid Al-Kadim di Sibu. Lebih 146 pasukan menyertai perarakan tokong Siu San Teng di tebingan Sungai Kucing semalam. Mencuri tumpuan para pelancong dan pengunjung yang hadir memeriahkan acara tersebut ialah figura naga sepanjang 6.7 meter. Hadir menyaksikan acara yang diadakan tiga tahun sekali itu, Timbalan Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian. Acara itu diadakan bukan sahaja sebagai perayaan tradisi dan warisan, tetapi juga sebagai bukti semangat perpaduan dalam masyarakat. Ia sekaligus membuktikan Bandaraya Kuching sebagai Bandaraya Kukuh dalam mengekalkan keharmonian pelbagai kaum di negeri ini. Tokong Siu San Teng dipercayai wujud sebelum tahun 1839. Ia merupakan salah satu tokong tertua di Bandaraya Kuching. Seorang lelaki warga asing ditahan polis Miri Sabtu lepas disyaki terlibat aktiviti pengedaran dadah. Ketua Polis Daerah Miri SCP Alexen Naga Cabut dalam kenyataan media berkata semasa tangkapan tersebut, polis turut merampas dadah jenis estasi seberat 90.7 gram serta eramin 5 seberat 1.3 gram. Nilai rampasan dianggarkan berjumlah RM1,071.90. Suspek ini ditahan reman selama lima hari. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 39B dan Seksyen 12-2 Akta dadah berbahaya 1952. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Nurul, silakan. Buma, terima kasih atas perincian daripada Sarawak itu.